Thank you.
lo kuya ni lepet niya kita. Unnie dia lagi video mukli saji rodi aja sih nazar ini aja pay. Nah, dundu. Jadi dundu itu nazar nanti permainan mana ya? Mantaya tuh lebih lagi, jadi ada lagi taya. Ada lagi taya. Ini dia lo, di kunda mekir. Ini dia, ini mana tuh? Ya bawa. Momo. Lori pod ke? Lori pod ke? Momo lo. Junction. Lori ye main junction. Lori ye main junction. Eh, betul kan ni? Lori.